Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pada hari ini kita akan membicarakan topik tentang mati, satu permulaan. Mati adalah satu kepastian bagi semua makhluk yang hidup, dan apabila tiba waktunya, tidak akan awal atau lewat walaupun sedetik. Mati adalah tanda berakhirnya kehidupan seseorang di dunia ini, namun ia tidak bermakna perjalanan seseorang itu telah tamat. Bahkan, ia hanyalah satu permulaan kepada perjalanan yang lebih jauh, iaitu menuju ke alam akhirat ataupun alam abadi. Dalam perjalanan menuju alam akhirat, kita akan menempuhi pelbagai tahap yang jaraknya sangat jauh. Dan jika dibandingkan dengannya, kehidupan di dunia ini hanya sebentar sahaja. Dan tahap pertama yang akan dilalui oleh manusia itu selepas mati adalah alam barzah ataupun alam kubur. Di sini manusia itu akan berjumpa dengan malaikat ruman, mungkar dan nakir. Kita seringkali mendengar tentang malaikat mungkar dan nakir, namun jarang sekali kita mendengar tentang malaikat ruman. Syekh Abdul Rahim bin Ahmad dalam kitab Daqaiqul Akbar mengutip riwayat mengenai percakapan malaikat dengan ahli kubur. Diriwayatkan dari Abdullah bin Salam yang menceritakan bahawa setelah jenazah dikuburkan, datanglah seorang malaikat mengunjunginya. Malaikat tersebut bernama Rumman. Malaikat ini hadir sebelum malaikat mungkar dan nakir. Malaikat Rumman datang dengan muka yang bercahaya sehingga sinarnya menyerupai sinar matahari. Tugas malaikat Rumman adalah menyuruh jenazah itu menulis segala amal yang baik dan amal yang buruk yang pernah dilakukannya semasa hidup di dunia. Dan apa yang ditulis ini adalah buku amalan yang akan dibuka di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat kelak. Setelah selesai tugas malaikat Rumman, maka datanglah malaikat mungkar dan nakir yang akan menyoal kepada manusia tentang siapa Tuhannya, apa agamanya, apa kitabnya dan siapa rasulnya. Tahap kedua yang akan dilalui dalam perjalanan menuju ke akhirat adalah hari kebangkitan. Hari kebangkitan akan ditandai dengan tiupan sangkakala oleh malaikat Israfil. Tiupan pertamanya sebagai titik permulaan terjadinya hari kiamat yang membinasakan semua makhluk di dunia. Kemudian pada tiupan kedua, semua makhluk tanpa terkecuali akan bangkit dari kebinasaannya, dan inilah yang dinamakan hari kebangkitan. Tahap seterusnya ialah padang mahsyar. Padang mahsyar adalah tempat datar yang sangat luas di mana matahari dikatakan berjarak hanya sejengkal dari kepala manusia. Ketika di mahsyar, manusia akan berjalan selama beribu tahun daripada seorang rasul demi rasul untuk meminta syafaat, daripada Nabi Adam, Ibrahim, Nuh, sehinggalah akhirnya bertemu dengan Nabi Muhammad SAW, dan baginda dengan syafaatnya memohon kepada Allah agar disegerakan perhitungan amalan. Maka tahap seterusnya adalah Yaumul Mizan, iaitu hari penimbangan amal baik dan amal buruk. Di sini amalan manusia sama ada baik ataupun buruk akan ditimbang. Jika pahala manusia itu lebih berat berbanding dosanya, maka dia akan mendapat keselamatan. Dan sebaliknya, jika dosa lebih berat, maka azablah untuknya. Di sini juga akan berlakunya hisab ataupun perhitungan amal. Setiap insan akan diadili tergantung amal dan perbuatannya, diiringi oleh dua malaikat, satu sebagai pengiringnya dan satu lagi sebagai saksi atas semua perbuatannya di dunia. Lalu pahala mereka akan diberikan kepada orang-orang yang pernah disakiti atau dizalimi ketika di dunia sebagai balasan. Namun jika habis pahalanya, maka dosa orang yang dizalimi akan ditanggungnya. Setelah selesai amalan dihitung, manusia akan berjalan melintasi titian Siratul Mustaqim. Cara dan keadaan menyeberang setiap manusia di titian ini berbeza-beza. Bagi yang timbangan amal kebaikannya lebih banyak, ia akan mudah menyeberanginya.
Sebaliknya, jika amalan buruknya lebih banyak, maka titian sirat ini akan berubah menjadi umpama sekecil rambut yang dibelah 7, sehingga sangat sukar untuk melintasinya. Setelah selesai melintasi titian sirat, maka sampailah ke destinasi akhir, iaitu kehidupan abadi. Sama ada syurga, iaitu sebaik-baik tempat kembali. Di dalamnya tidak ada kesedihan dan kesengsaraan, melainkan hanya kebaikan dan kebahagiaan. Semoga kita mendapat syurga Allah. Ataupun neraka, merupakan seburuk-buruk tempat kembali yang penuh dengan penderitaan dan azab sebagai balasan orang-orang yang selalu berbuat keburukan di dunia ini. Wal'iyadzubillah. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.